Okey, 00 PJS C006-0010. Tiang pertama, okey. Tiang pertama dan laluan dia. Laluan dia. Yang ni tiang kedua. Tiang ketiga. Yang ni tiang keempat. Yang kelima. Lepas tu cross jalan eh. Tambahan satu tiang di sini. Okey. Di sini. Okey, kemudian ni premis pelanggan. Ni premis pelanggan. Jarak dia 190 meter tepat.